Hi guys, so welcome back to another video. So hari ni aku nak tunjuk korang bunyi exhaust aku lah. Kalau korang dah tengok bunyi exhaust aku masa aku tune hari tu ada pops and crackles kan. So ni aku nak tunjuk korang lah macam mana bila rev dengan masa driving, berapa banyak pops and berapa banyak crackles tu. Tapi tak adalah kuat sangat sebab exhaust aku pun bunyi dia tak adalah kuat sangat. So since aku nak pergi isi minyak jap, so aku nak tunjuk korang sekali alang-alang tu kan. So jom. Okay guys, so tadi tu cold start macam biasa, tak ada beza apa pun. Maknanya tak ada tiba-tiba terletup kan masa cold start ke apa. So ni aku nak bawa, nak isi minyak dulu. So lepas isi minyak aku akan tunjuk korang aku rev, maknanya tak bergerak lah. And masa aku bawa tu pops and crackers dia macam mana. Alright, so, aku baru lepas isi minyak. So ni aku nak tunjuk korang lah dekat dalam bunyi dia macam mana masa dia pops and crackers tu. Dia tak adalah kuat sangat pun, tapi jom kita tengok. Itulah dia guys, exhaust popcorn. Okay, so lepas ni aku nak tunjuk korang aku rev. So jom kita tengok bunyi dia macam ni. Alright. Okay guys, so aku rasa itu je lah untuk aku punya pop and crackle punya tune. So, jap.
Inilah Getaru. Tak ada keluar api-api ke apa lah. Memang tak ada lah. Spoiler pun tak ada. Tengah fikir kat ni nak beli spoiler apa ni. So aku rasa itu je untuk video kali ni. Don't forget to subscribe, like and comment on my videos. I'll see you guys next time, insyaAllah.